Sementara itu, pelaksanaan pengeluaran pasport bagi tempoh sah laku selama 10 tahun berada dalam fasa akhir. Datuk Seri Saifuddin memaklumkan KDN menerusi Jabatan Immigration sedang memperhalusi pelaksanaan pengeluarannya daripada pelbagai aspek. Kami sedang memperhalusi fine tuning yang fasa-fasa akhir ini kan. Sekarang dah bulan 7. It won't take long lah. Kita akan usahakan dalam masa terdekat. Layang Malaysia yang berjalan luar negara tu tinggi ya. 139.8 juta tahun lepas. Kita genapkan 140 juta lah. Tahun ni saja sudah 65.5 juta. Ini rekod rakyat Malaysia yang keluar ni. Jadi pasport 5 tahun ni kadang dia banyak. Contohlah. Jadi kelompok ini mungkin kalau kami bagi pilihan ada pasport 10 tahun, so dia ambil. Untuk itu dia kena bayar lebih sebab lebih muka surat.